dia. Sengit ke sengit ke? Hu dia! Wow! Ho ho ho! Jongkel aku tu ah! Jongkel aku tu ya! Aduh! Oh, seri. Oh. Pakai lah sebab tinggi. Yang ni kena lawan dengan saya orang ni. Hei, boleh tunjuk kat sepul lah. Nah, lagi. Out, out. Yeah, masuk dah. Lagu tu je, Vi. Lubuk pula tu. Kaki kanan dia. Kaki kanan dia. Nampak Zulmi, relax lah. Zulmi nampak. Zulmi sambil senyum lah. Ada lagi? Ada. Zul. Oh, masuk. Oh, yo.
Lagi satu. Mana Mia? Wow. Wow. Oh, selamat pukulan Pondok UB. Tekong Sri tak masuk lagi. Tekong Sri. Oh, wow, kena Tekong Sri dah. Tekong Sri. Kena Tekong Sri dah. Kena Tekong Sri. Hafiz yang kuih sikit dah. Hafiz memang power lah. Memang tahun depan boleh main daerah. Wow, out. Apa? Tu dia menang dah belah sana Mira. Ai. Bola kadang, bola kadang, bola kadang. Jadi Evi, dua biji ya Evi. Ah, oh, seri. Apa, apa, apa? 14, 14, dius, dius. Kosong, kosong, dua biji, Abi. Weh, Hafi menang, weh. 14 sama, weh. Tampak dia kata Hafi. Weh, 15, 14. Dia buat pulak, dia buat pulak, dia buat pulak. Hafi menang, weh. Apalah, Tim Firman, mana Tim Firman? Hei. Teriza, zo zo zo. Hai! Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Satu lagi, satu lagi. Adius, Adius. Satu kosong, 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 kosong. Adius. Okey, okey, Adius. 15, 15. Hei. 15, 15. Nah, hei. Bujuk lagi, Hafi. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, Hafi. Tak apa, Hafi, tak apa, Hafi. Okey, relax, relax, Hafi. Relax, Hafi. Tengok bola, Hafi. 16, 15. Wow! Oh, ada lagi. Oh, selamat. Oh, 17, 15. Padu, padu, padu. Awak bersama? Alah, nyet, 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 nyet. Nyet balik. Lutut terkeluar. Lutut terkeluar. Satu. Dua. Oh. Kalau Pak Seko nombor satu, Adam. Tu. Power lah. Oh lah. Kontrol kaki. Di
Lintasan daripada Faizal. Lintasan daripada Faizal. Allah Allah, kuas gak, kuas gak. Bawa lah, bawa lah, bawa lah. Lari ke belakang, mendongak, mendongak. Ambil angin beli, ambil angin beli. Ha. Angin tak ada, tak boleh. Ambil. Angin tak ada. Mendongak tu. Ambil angin beli. Tak ada angin. Nak buat. Mana pengadil ni? Out! Ready, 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 ready! Sengit, sengit, sengit! Oh, oh! Satu! Allah! Mesyuarat! Mesyuarat, mesyuarat, mesyuarat! Mesyuarat, mesyuarat! Tak apa, tak apa! Lain, lain, mesyuarat! Mesyuarat! Mesyuarat tengah tua, tak ada apa-apa nak ambil. Aha. Lima, tujuh. Okey, Adam, Adam, jangan buang lah. Ilman, Ilman, fokus. Adam, Adam nak ibat fokus muda. Lima, tujuh. Oh. Oh. Jangan kaya padan, jangan kaya padan. Tunjuk, tunjuk. Oh. Oh, rile, rile, rile. Oh. Ada dukungan kat sini. Oh. Kamu, kamu, Pondok Ube, kamu, Pondok Ube. Kamu, Pondok Ube. Pondok Ube lawan Sungai Pinang, come on. 68. Ada, Oops. Yeay. Yeay. Ke dalam tengah, kan? Kadang report tak habis. Cek balik, cek balik. Up, up. Sambung. Wow. Hey. Oh, seria. Hey. Acah lawan angkat berdarah. Oh, aku ada mainan sikit. Out. Out, bola out. Okay. Boleh tengok ulang tayang ada kat sini ada ulang tayang. Hidup, hidup. Allah, bola siapa, bola siapa. Oh. Faizal, ambil bola, Faizal. Ambil bola. Yang tu ada tong sampah kat sana. Ha. Sibang kat tong sampah. Lepas tu, kamu ambil ni sekali bola belakang ni. Saya kamu lawan pula, tengok ni apa. 8-10. Tinggal mua. Oh, kembali 20 lepas. Oh cantik. Oh cantik nah cantik. Oh cantik. Bola paras ni tu. Oh. Beli jual tu tu. 8. Tak ya, tak cukup Adam. Banyak. Arah ni Adam. Lagi. Okey, kaki. Kuat lagi. Cepat lagi dah. 11, 9. Ya dah, dengan buah dah. Ada. Oh dia, jauh sangat. Lain, lain, lain. Tak lah, saya ambil pula ni. Tu dia, real. Oh, real. Yang ni boleh tunjuk kat cikgu apa nama Jamal tu. Man Boya, cikgu Man. Rahman. Rahman, Rahman. Hei, cantik. Afi naik lompat wai. Eh eh 12. Alas 12 ah. 12. Ye, 1. 2. Panjang. 3. Cantik. Cantik. Oh, cantik. Cantik. 1. Ye.
segak. Ayo. Mak aku mendi aski bukan macam petang minta sorak ni bukan sorak sikit. Okey, satu. Oh, masuk. Okey, Tekong SMK balik pulau sedang memanaskan badan di belakang sana. Okey, ambil Adam dengan buat. SMK seri. Confident, kaki cepat. 13. Huh. Adam. Boom! Wow! Bola dia tapi mana? Di situ lah bola dia. Bola dia di situ tapi mana? Abi. Oh. 14 mata akhir 11. Oi, menang kali ni. Menang dah. Cepat. Tamat perlawanan. Sengit kemenangan.